Sungai Pahang, the longest river in Peninsula Malaysia, is facing an unimaginable future. It is in an imminent danger of drying up soon, and the weather is not at fault. Development and human activities have been cited as being among the main reasons why rivers nationwide, including Sungai Pahang, have seen reduced water flow. Masalah air Sungai Pahang yang kering ni dan beberapa sungai lain macam Sungai Tembeling kan, dia short term dia memanglah disebabkan El Nino, tapi long term dia adalah disebabkan oleh pembalakan di kawasan hulu, di kawasan-kawasan tadahan air semula jadi. Bagi kita, hutan hulu Tembeling, terutama di kawasan hulu sungai, sepatutnya dikekalkan sebagai hutan tadahan air semula jadi. Diwartakan dan jangan disentuh. Apalagi kalau ditanam dengan kelapa sawit. Kelapa sawit ini adalah satu jenis komoditi yang menyedot air. Disedot air banyak. Contoh dia, banyak kelapa sawit kita tanam di dalam paya. Bila tanam paya, paya dia kering. Cuba bayangkan di kawasan tadahan air, kita tanam sawit, lagilah kering. Air hujan yang turun tu dia lari. Dia tak sempat nak segar kan. Jadi dulu sungai ni cerita dalam. Okey, dalam keadaan dalam tapi dia tak luas. Tengok sungai ni kan. Jadi bila pembalakan dah berluas-luas. So air lari. Tahu air tak sempat masuk dalam tanah. Jadi tak ada simpanan air. So bila air sungai ni disegak oleh apa nama matahari ke ataupun memang dah kurangnya hujan kan. Jadi air yang support tak ada. Tahun 71 dia terjadi macam ni lah kawasan saya ni. Itu banjir. Masa itu usia saya lebih kurang dalam 16 atau 17 tahun. Saya sangat ingat. Selepas banjir itu berlaku macam inilah. Tapi cuma yang ini agak terlebih lama sikit. Agak luar biasa sikit lah. So, kita minta peladangan sawit ini dihentikan segera lah. Setakat ini sudah ditebang dalam 2,000 ekar. So, kita berharap yang dihentikan. Dan juga membuat pemetaan semula, remapping kawasan-kawasan terdahir dan diwartakan di Hulu Tembeling. So kita harap kawasan ini, mana yang dah dibalak tu stop ya, berhentikan, mana yang belum tu jangan sentuh dan wartakan sebagai hutan tadahan air. Like Sungai Pahang, Sungai Golok, Sungai Kahang, Sungai Kinabatangan and the longest river in Malaysia, Sungai Rejang, are also affected by human activities. Among rivers in the world with sections that have completely dried up are the Colorado River in the United States, the Indus River in Pakistan, and the Yellow River in China. Could this be the death of Sungai Pahang?